Assalamualaikum semua. So macam biasa hari ni Kak Akmal live, tapi live awal sikit sebab malam ni ada tetamu nak datang rumah. So kita akan live sekarang. So hari ni Akmal akan share untuk buat home mask dekat rumah menggunakan gula pasir yang perang. Okay, gula pasir yang perang, madu, banyak lagi madu baru ni, limau, sebab Kak Akmal tak ada lemon, so Kak Akmal pakai limau. Okay, mask ni is a scrub mask. Okay, scrub mask ni high FV, sangat-sangat sesuai untuk menghilangkan kulit kusam dan sel-sel kulit mati dekat kulit kita. Okay, so siapa-siapa yang nak buat scrub ni senang sangat-sangat. So Kak Akmal akan start sekarang. Cara-cara dia, gula pasir dalam 2 sudu cukup. Okay, 2 sudu gula perang, dan campurkan dengan madu. Okay, campurkan dengan madu 1 sudu, dan juga irisan limau nipis. So yang tadi 3 bahan tu just kacau saja. Okay, dia akan jadi paste macam ni. And this is a very good mixture untuk korang buat dan simpan dekat dalam peti ais. So Kak Akmal akan pakai ni sekarang ni sebab Kak Akmal nak scrub muka. Senang je. Tengok ni dia makan, suka. Okay, so letak scrub tu. Korang memang elok tau buat ni seminggu sekali. Kalau kata yelah kita tak sempat nak pergi beli scrub kan, gula lain boleh ke? Boleh juga pakai gula lain, tapi gula perang ni dia bagus sikit sebab dia lambat cair berbanding gula putih. Okey, dan gula perang ni dia lebih kursi, dia besar dan dia lebih lambat untuk cair berbanding gula putih. Okey, dan kemudian korang scrub dulu dan biar dah 15 ke 20 minit sebelum korang cuci dengan air biasa ataupun air suam kuku. Jangan air panas sebab kita tak nak kulit kita pores tu terbuka dan kemudian kita tutup balik. Kalau nak juga boleh pakai air suam dan basuh pakai air sejuk balik. Pada yang nak cuba untuk tahu lagi tips-tips tentang kulit, tentang skin, Kak Akmal Medina Beauty and Cosmetic ni, kita ada YouTube channel yang memang Kak Akmal dah buat video-video sebelum banyak cara pakai toner, apa yang korang kena buat kalau skin breakout, macam mana nak buat ubat jerawat, macam-macam semua tips-tips pasal kulit. Korang boleh subscribe YouTube Medina Beauty Official. Itu saja perkongsian pada hari ini. Pada korang yang ada sebarang pertanyaan, sebarang masalah ataupun baru nak kenal dengan produk Medina ni, Kak Akmal ucapkan terima kasih. Dan pada yang memang pelanggan setia Medina, Kak Akmal doakan semoga Allah SWT murahkan rezeki dan sembuhkanlah semua masalah kulit yang korang hadapi dengan asbab produk Medina ni sebagai penyembuhnya, insya-Allah. Okey, so itu saja. Insya-Allah kita jumpa lagi next live besok, insya-Allah. Okay, bye. Assalamualaikum and selamat mencuba resepi ni.